Baik, Zon Keselamatan Pantai Timur Sabah atau ESSZone adalah selamat dikunjungi oleh pelancong sama ada pelancong dalam negara mahupun pelancong luar negara. Ia termasuk pusat pelancongan terkemuka Sabah seperti Semporna, Sandakan, Lahad Datu dan Tawau. Jaminan diberikan Komander ESKOM Dato Ahmad Fuad. Jelasnya walaupun sebelum ini berlaku beberapa insiden penculikan susulan insiden pencerobohan Tandua pada 2013. Namun selepas penubuhan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah ESKOM, ia menjamin keselamatan pelancong. Cakap Timur Sabah selamat. Saya beri jaminan Timur Sabah selamat. Kita memang dah sedia pun, semua pasukan agensi di ESSZone dah bersedia pun. Sudah bersedia untuk sambut mereka datang dari sudut keselamatan. Memang kita jaga. Sekini kita hampir 2 tahun kita tak ada kes colik. Kita syukurlah tak ada kes colik. Hampir 2 tahun, 23 bulan. Kalau saya pada hujung tahun ni, maknanya 24 bulan solid. Kita tak ada kes colik. So, ini yang kita nak pertahankan. Sebuah itu, Ahmad Fuad turut mengalu-alukan pelancong luar untuk mengunjungi pusat pelancongan di Sabah, khasnya di kawasan ESSZone, dan tidak perlu risau berkaitan soal keselamatan. Beliau sebelum itu melancarkan buku panduan penguatkuasaan undang-undang dan kesalahan yang lazim di ESKOM yang diadakan di Markas Taktikal Kem Sri Wangsa Semporna. Buku tersebut sebagai panduan kepada semua agensi keselamatan di bawah ESKOM untuk tujuan rujukan tindakan penguatkuasaan, tangkapan dan pengurusan barang tangkapan.